Hari ni rasa nak makan makanan khas dari Chinese Muslim. Ni dah kali kedua saya datang dekat sini. Rasa dia sedap, banyak pilihan menu. Serius, memang menyelerakan. Korang yang mana kerja area KL wajib rasa. Sebelum tu korang tekan like dan komen je apa-apa, titik pun boleh. Hari ni saya datang di Wisma Center, Jalan Ampang, Kuala Lumpur. Nama restoran ni Macda Mini Bowl. Restoran makanan Cina mangkuk kecil. Hari tu saya datang penuh orang, tak cukup meja. Sebabnya hari tu tengah hari, sekarang saya sampai dah petang. Tanpa buang masa, jom kita makan. Set yang paling murah dekat sini RM9.90 je. Tapi untuk hari ni kita nak rasa menu-menu special lah. First kita nak rasa chicken red chili. Antara banyak lauk ni, yang ni saya suka. Dia ada rasa manis-manis pedas. Tekstur luaran dia macam kering-kering, tapi dalam masih basah. Next yang ni pula kita ada chicken fillet sweet sour. Dia sedap weh. Lepas tu makan dengan nasi memang nikmat. Ni pula kita panggil breast meatball. Bagi saya walaupun makan makanan macam ni, tapi rasa dia sedap, kena dengan tekak Melayu kita. Nasi dia pula banyak, dia letak mampak-mampak. Saya makan-makan tak habis-habis. Sekarang ni kita nak rasa dia punya daging goreng. Dia potong dan nipis-nipis, jadi senang nak makan, lembut je. Untuk air pula saya dah ambil dia punya air plum. Ada dekat kedai lain dekat sini je ada. And dia juga ada bagi sudu, senang lah kalau nak makan. Mantap. Nah, telur dadah pun ada. Next yang ni pula kita panggil mopo tofu. Dia punya kuah tu sedap guys, manis-manis berlemak. And tofu pula segar je rasa. Ataupun kalau korang jiwa Melayu, rasa macam nak makan nasi campur, korang campur je lah semua ni. Ambil telur, meatball, ayam goreng, ayam sweet sour, lepas tu ayam cincang. Nah, dah jadi nasi belauk sekarang. Lepas tu baca bismillah, terus boleh makan. Makan guys, sampai kata ingat dah tengah rakam. Next juga kita ambil dia punya terung goreng kacang panjang. Jadi korang yang mana kerja area KL, boleh makan tengah hari dekat sini. Macda Mini Bowl, Wisma Center, Kuala Lumpur. Let's go.